Mama Indah dah berubah ada. Betul-betul ke tipu dia kali nak moden ni? Dia nak moden lah. Tapi nampak belakang. Doa yang terbaik belakang untuk Mama Indah, okey? Kak Suan nak nasihat terbaik. Nak tempat yang boat tu Kak Suan nak. Boat? Suruh lagi. Suruh lagi naik boat tu. Oh, dia nak macam ni. Oh, my God. Thank you. Okey, kalau macam ni Kak Suan dapat satu ni macam. Mana Gigi? Tapi Kak Suan nak homestay. Kak Suan tak nak ada orang duduk dalam rumah tu. Becik lah. I'm just here. Mesti pada saya yang saya tahu unlike saya yang my mom's house ni kena waksa. Kalau waksa ni, Kak Syah bagi dulu buat breakdown. Sama kakak, thank you. Ni tu lah. Ha ni. Ha ni. Ni ni ni. Ni apa? Mari lana. Tak sabar nak tengok perut Adira besar. Tapi saya pun tak sabar. Ini bukan rumah, ini hotel. Bila kuah kan. Saya ada di hotel. Bila kuah tu dia tu. Pada makan Fad? Tak senang. Terima kasih. Tahu ni kuah kau pun ni? Tahu? Tak ada kat Ipoh lagi. Ya, so kat sini kita ada. Dia ramai lah orang. Kak Syorah. Ada Abang Fad. Ada Abang. Abang Iqbal. Abang Iqbal. Abang berapa Iqbal? 29. Abang. Abang lah. Mana abang? Daddy? Daddy? Mana 18? Daddy? Mana dia? Mana 16 lah. Daddy? Daddy. Tapi kalau nak cheat pun boleh, tak ada masalah. Kak. Nampak? Kak. Daddy tak jadi. Ya kau jadi tak jadi? Kalau story lah, tak faham. Kalau nak cheat pun boleh dari masalah ni laman dia kan. Dia memang banyak bini. Abang Fad terus merah muka. Ni boleh ni. Telinga-telinga merah semua. Sebab sini bila kuah tu lah. Yang ni tadi kat satu tu kan? Dia tak ada masalah nak cheat. Ni boleh cheat ni. Saja kacau. Tak single kan? Tapi tak boleh buka besar. Tak single. Hello. Kak Syorah ni jangan tak payahlah menyambung. Menyambung lah Kak Syorah ni. Lupa. Aduh. Kak Syorah kenapa tak perasan benda tu? Tahu lah ai kan langgar je. Kak Syorah jangan langgar-langgar Kak Syorah. Ni villa di Aqua ni boleh? Tapi dia kasi sikit lah. Jangan sedih sangat. Nanti I send you food. Please send me food. Lepas tu minta boleh tak? Okay, satu lagi Kak Syorah nak minta I sponsor hotel. Literally under a lot of stress right Kak now. Kak Syorah ada Adi Bandang. I'm not feeling very well. Ada Dina. So please send me food. Azarani. Comfort food. Timmy Don. Auntie In. Ada budak kecil seorang. Timmy Don? Adeline. Adeline Amarami. No. Auntie Indah tolong marah Adira sikit. Adira! Ya, Mama. Kenapa beberapa kali aku dah cakap kau jangan nak kau dengan Lok? Jangan. Nanti kena benci. Okey, sebenarnya bila tengok ayah macam mana kita buat dalam TV macam ni. Jangan. Sebenarnya dalam TV kita buat macam ni eh. Okey. Action. Dia buat sendiri. Macam tu. So janganlah salah faham. Kak Syorah, Puan Indah tak buat pun. Dia tak yang buat. Kita follow je dia. Mama. Mama. Nampak real kan? Kan. It's all tactic. Tactic. Tak boleh. Sikap mata ya. Aku balik. Oh, belakang mana? Mata ya. Dekat sudang, main tanah, kampung lain. Ya, ini yang betul. Yang ni tadi tu. Cantik. Dah yang awak tunjuk tu cantik. Betul boleh dah. Ya. Itu main tanah tu. Just miss. Just forward. Kawan. Ada nombor bambu, Chris? Dia tapi saya tak tahu dia pakai gigi tak. Ya, 3, 6. Anak Luma ni Adila mesti comel. Dan Rupo ni tahu pula kat dalam ni kan laki air kena peti. Nak bawa nak cakap. Nombor okay, tahu tak? Chris. Ya, hujan. Kau Syorah ni pasal sampai kat kau kan. Kau terhibur sangat. Bila kau Syorah kata kan? Dapat tu kan sambung nak dia live. Yelah, kena nampak kan? Dapat cabin kan? Suddenly my head is so... Dapat siapa pula? Indah in real life baik, very. Yeah. Very. She's my mother on side. Pretty tak dia? Okay, mana cantik dengan Puan Indah? Jawab tu betul. Tidak I block you daripada phone dia. Tidak I block you. Daripada phone dia. 115 episode. Yes guys, 115 episode. Kita tambah. Assalamualaikum. 115 episode. Ni kat tepi. Oh, macam mana boleh macam tu? Diorang memang ada question. Faham. Hey Faham.
WhatsApp, geng. Ya. Stop. Mak. Nanti nampak. Sekejap. Okey. Baik tak? Takut tak? Kita harapkan takut nampak. Oh. Kan manja ni. Apa? Bukan kau sudah pusing kan? Tak, kau sudah pusing dah. Oh. Hey. Puan Indah lah, lagi cantik. Apa soalan tu? Sama nama dia, ya Allah. Azman Aziz. Azman Aziz, thank you. Ya Allah, mana makin? Makin syuting? Syuting. Kita ada Helmi kat sini. Terus kembang Puan Indah. Sekejap, tunjuk Helmi. Kita ada Helmi. Helmi? Daddy. Helmi? Ini Helmi. Hey. Itu je duduk. Itu Nico. Tak cakap. Niko nak tengok muka you. Kak lah. Niko. Mata. Ini Niki. Lalai tak sesuai. Papa nak balik tak? Tak lah. Alah, Papa balik lah. Semua nak dimarah. Hmm? You nak tengok warna Ali marah? Warna Ali marah? Boleh. Not a good sight. Dua-dua cantik. Dua-dua cantik tapi Indah lagi cantik. Ya Allah, betul lah. Macam mana ni orang bercakap benda yang betul? Saja baca kuat-kuat nampak. Orangnya cantik. Okey, blok yang dia. Kenapa slow ni? Tak comel. Adina lagi cantik. Okey, blok. Blok. Blok dia, blok. Daddy. Sabar je lah. Hari tu yang Daddy yang makan tu. Kali makan. Dia tak sedar kan? Apa? Adik. Lepas tu? Ha? Buka. Daddy? Bukan Daddy anak ke? Lepas tu baru nampak dia punya malu. Dia akak ni. Yes. Kat mana ni? Yes. Homestay. Suka tengok Adira dah jawab balik. Itulah sebab bila Adira nak jadi macam seorang yang pendiam kan. Interior dia awak. Cantik lah orang dalam tu. Interior dia yang belatah. Kak Syora dalam ni jika cantik. Relax, saya tak cantik lah. Siapa? Saya. You cantik lah. My mother pun cakap you cantik. Alhamdulillah. Saya gigi-gigi. Bukan lah. Dia ada laman besar. So many people is watching my life. There's nothing interesting also, guys. Screenshot lah. Okay lah, bye semua. Just tunjuk je. Okay. Kak Syura panggil sebut PM ni juga. Ni okay tak tanya? Tak apa, Kak Syura producer. Kak Syura yang ini. Kata nak godfather kan? Okay lah, bye everyone. Tak baik lah, bye-bye. Ah, bye-bye. 700 semua orang. Cantik dan ramah, bagus. Bila Aunty Indah buat live? Aunty Indah ni malas nak buat live tu. Hari tu adalah sekali buat live. Sekali je, lepas tu dah macam bosan. Macam mana nak tunggu? Mana nak tunggu? Okay lah, bye semua. Jangan buat sekarang ni tengah tengok Angkara Cinta tak? Tengah Angkara Cinta, okay? Kita buat. Please post story, please tag, please hashtag. Kita balik, okay? Bye-bye semua. Terus menonton ya. Ya, terus menonton. Menonton Adira and ni. Kita dah jadi baik dah. Tapi Indah berubah ke tak? Betul-betul. Dah berubah dah. Tak tahu. Belum lagi. Tak tahu. Tak dapat episod lagi. Faham. Ada bulu mata. Nico. Nico. Nico pun dah berubah. Okay, bye-bye. Say bye-bye. Bye-bye. Bye bye. Elmi, ni ikhbar. Bye bye. Itu kucing.